Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wal'aqibatu lilmuttaqin wabihi nasta'in ala umuri dunia wa din. Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Yang saya hormati tuan pengacara majlis, yang saya hormati pengerusi surau, seluruh ahli dan kuasa surau, para asatizah, alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan, dan tak dilupakan kepada pihak National FM yang menganjurkan program kita pada malam ini. Dan mudah-mudahan pertemuan kita akan mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita berada dalam bulan penuh keberkatan, bulan Ramadan Al-Mubarak. Bila sebut bulan Ramadan, kita tak boleh nak lari daripada satu Allah Masyarakat Muhammad yang kita faham, yang nama dia keberkatan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila nak masuk sahaja bulan Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, telah datang kepada kamu syahrul Ramadan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, atakum Ramadan syahrul mubarak, fardallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, tuftahu fihi abwabus sama' wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Kata Nabi SAW, telah datang kepada kamu bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan. Allah telah mewajibkan kepada kamu untuk berpuasa, dan pada bulan itu Allah membuka pintu-pintu syurga dan menutup pintu-pintu neraka. Hadis ini riwayat Imam An-Nasa'i rahimahullah ta'ala. Nabi SAW sebut bulan Ramadhan ni bulan mubarak, bulan berkat. Apa maksud berkat? Berkat ini maksudnya ziyadatul khair, bercambah kebaikan. Kalau kita nak faham berkat ni tuan-tuan, bukan boleh kira dengan nombor. Berkat tak boleh nak kira dengan nombor. Berkat ini kalau nak faham, benda sikit rasa banyak, itu berkat. Sebaliknya, benda banyak rasa sikit tu maksud hilang berkat. Ini macam kita duduk di akhir zaman ni, tuan-tuan perasan tak? Jumaat ke Jumaat ni dia cepat dah. Esok dah Jumaat dah. Rasa baru je solat Jumaat lepas. Ni nak masuk, ni dah masuk Ramadan ni. Allahumma salli ala Muhammad. Kita baru berasa macam baru je kita sambut Ramadan bulan atau lepas. Sebab apa? Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhir zaman masa kamu ni jadi pendek-pendek. Setahun rasa macam sebulan. Sebulan rasa macam seminggu. Seminggu rasa macam sehari. Sehari ni rasa macam satu jam. Satu jam rasa macam cetusan api ya. Tu hari macam tu ya berlalu. Sebab apa? Sebab keberkatan hari telah dicabut, diangkat. Sebab tu kalau berkat ni, kalau dia tak ada, kita rasa tak cukup. Bila rasa, bila hilang berkat ni, duit banyak pun rasa macam tak ada. Dia tak boleh nak kira, kalau ikut jam tetap 24 jam. Maghrib tetap masuk pada waktu dia. Tapi rasa tu sikit. Itu tanda hilang berkat. Nabi sebut, syahrul Ramadan syahrun mubarak. Bulan Ramadhan ni bulan berkat. Paling tidak ada dua berkat Allah bagi dekat kita yang kita rasa. Yang pertamanya berkat
daripada pahala dan ganjaran yang Allah nak bagi dekat kita dalam bulan Ramadan. Dia panggil kelebihan Ramadan. Allahumma salli Muhammad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adhallukum syahrukum hadha bimahlufi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma mara bil mu'minina syahrun khairul lahum minhu wala bil munafiqina syahrun syarrul lahum minhu. Allah telah menaungkan kepada kamu dengan datangnya bulan Ramadan, berlabuhnya bulan Ramadan, dengan Nabi SAW bersumpah. Tuan-tuan tengok hadis ni elok-elok. Kita rasa kita ni duduk kat mana dengan Ramadan ni? Nabi kata apa? Tidaklah berlalu ke atas orang Islam satu bulan yang lebih baik lagi daripada bulan Ramadan. Salih Allah Muhammad. Dan tidaklah kepada orang munafik itu lebih teruk daripada bulan Ramadan. Kita ni posisi kita kat mana ni? Ada dua kelompok Allah cerita ni, Nabi SAW cerita ni nak masuk Ramadan. Duduk dalam bulan Ramadan ni, ada dua jenis orang. Yang pertama orang yang dia rasa seronok dengan masuk Ramadan ni. Ni best ni, excited ni. Seronoknya duduk dalam bulan Ramadan. Pahala Allah ganda. Salih Allah Muhammad. Kelebihan macam-macam Allah lempar, Allah bagi dekat kita. Seronok, excited. Bahkan nak masuk Ramadan ni, daripada nak masuk Ramadan, Ramadan tak sampai lagi, dia punya excitement tu dah nampak dah dekat dia. Dia dah plan dah nak pergi solat tarawih kat mana, nak solat tarawih berapa rakaat, kan? Duduk fikir dah, aku nak buat 20 kan, nak buat 8 tahun ni, kan? Dia dah fikir dah berapa dia nak khatam Quran, macam mana target dia untuk Quran, banyak mana target dia untuk sedekah, banyak mana. Sebab apa? Sebab excitednya nak masuk dalam bulan Ramadan. Ni sifat orang mukmin. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Ramadan ni hadiah Allah bagi dekat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang umat dahulu tak pernah rasa kelebihan macam mana kita rasa dalam bulan Ramadan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dulu dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Ghazali rahimahullah taala, cerita tentang ada seorang lelaki namanya Nabi Syam'un, berjihad fi sabilillah 1000 bulan, tak pernah letak pedang dia, tak pernah kering tengkuk kudanya daripada peluh, tak pernah letak pedang, tengkuk kuda tak pernah peluh, tak pernah kering daripada peluh, berjihad straight 1000 bulan. Para sahabat bila dengar kisah ni, dia sedih. Rasulullah, untunglah orang dulu-dulu boleh berjihad sampai 1000 bulan, boleh ibadat banyak panjang sebab usianya panjang. 1000 tahun, umur 1000 tahun. Tuan-tuan boleh bayang tak orang 1000 tahun umur dia macam mana? 1000 tahun. Ada cari apa, anak dara seorang cari calon suami. Muda lagi, umur berapa? 250, macam itulah. 1000 tahun tuan-tuan, kalau dia boleh beramal 10% aja daripada usia dia, dah 100 tahun, dah lebih dah umur kita. Umat Nabi Muhammad SAW, kata Nabi, baina sittin ila sab'in aja, 60 ke 70 tahun aja. Kalau nisbah dengan umat terdahulu tuan-tuan, umur kita ni 6%, 7% ya. Tapi Nabi SAW gembirakan kita dengan apa tuan-tuan? Nabi kata kat para sahabat, umat Nabi Muhammad ni Allah bagi satu aja malam. Satu malam aja. Dan satu malam ini khairun min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Allahumma salli ala Muhammad. Bukan 1000 bulan tau. Bukan malam 1000 bulan. Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Eh, boleh jadi tak 2000 bulan? Eh, boleh jadi? Boleh jadi tak lebih daripada tu? Boleh jadi?
Sebab Allah kata apa? Khairun min alfi syah, lebih baik daripada 1,000 bulan. Maksudnya bukan berhenti takat 1,000 bulan, satu malam tu je. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan melalui Lailatul Qadar selama 10 kali dalam hidup? Maksudnya amalan yang tuan-tuan buat dalam malam tu saja dah mencecah 840 tahun lebih. Betul tak saya cerita? Betul ke? Salah ke? Kalau satu malam dia lebih 84 tahun, kalau 10 malam dah 800 tahun lebih. Cuba angkat tangan siapa kat sini yang jumpa Lailatul Qadar tu lepas. Ada? Tak ada? Dah bukan tunggu nampak pokok sujud, Zat. Saya tak nampak pokok sujud, Zat. Kan nampak air beku ke? Tapi tahun lepas saya ada jumpa air beku, tuan. Ya Allah. Buka-buka peti ais. Nak jumpa air beku dalam peti ais lah, tuan-tuan. Nak tunggu pokok sujud pakai tak jumpa lah. Syarat jumpa Lailatul Qadar, Allahumma salli ala Muhammad, ialah dengan beramal. Bukan tunggu depan tangga, tak sujud-sujud pokok ni, Ustaz. 10 malam saya tunggu, satu malam pun tak sujud pokok, Ustaz. Bukannya nampak pokok sujud itu menunjukkan kita dapat Lailatul Qadar. Minimum requirement nak dapat Lailatul Qadar ni, tuan-tuan, syarat paling minima nak dapat Lailatul Qadar, Nabi kata dalam sebuah hadis, man sallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail, wa man sallas subha fi jama'atin faka'annama sallal laila kullah, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang semayang isyak berjemaah, maka pahala baginya seperti dia qiyam mulai separuh malam. Siapa solat isyak berjemaah, maka pahala baginya, siapa solat subuh berjemaah, pahala baginya seperti dia berqiyam mulai seluruh malam. Syarat nak dapat Lailatul Qadar mesti qiyam mulai. Dan solat isyak dan subuh berjemaah itu nilainya seperti qiyam mulai. Siapa yang 10 akhir Ramadan hari tu dia jaga dua solat ni, isyak dia jaga, subuh dia jaga secara berjemaah, kalau malam tu Al-Qadar, dia dah berjumpa dah dengan Lailatul Qadar. Tapi takat minimum tu lah. Kalau nak banyak lagi, bila semayang terawih, satu solat kali 10 kali ganda. Kalau solat 20 rakaat, macam solat dah 200 rakaat. Tengok ni. Solat witir lagi. Solat qabliyah ba'diyah isyak lagi. Solat qabliyah ba'diyah maghrib lagi. Pi berjemaah dekat masjid lagi. Macam-macam ganjaran pahala yang kita dapat dalam 10 akhir Ramadan, kena satu malam. Pup, kena malam tu Lailatul Qadar. Seluruh amalan yang tuan-tuan buat dalam malam tersebut, umpama tuan-tuan beramal selama 800 tahun lebih, untuk 10 kali Lailatul Qadar. Kalau usia kita dah 50 tahun, kalau daripada usia kita 10 tahun dulu kita jaga 10 akhir ni, maksudnya dah 40 kali dah kita melalui Lailatul Qadar, tuan-tuan. Ha ni. Jadi subhanallah, itulah di antara kelebihan kita solat sunat Muhammad duduk dalam bulan Ramadan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati sekalian solat sunat Muhammad. Sebab tu orang-orang beriman dia apa? Dia excited, dia seronok dia nak masuk bulan Ramadan. Sebab dia tahu ganjaran pahala banyak yang Allah nak bagi dekat dia dalam bulan Ramadan. Maka dia prepare dah, dia plan lah. Nabi SAW sebut dalam hadis ni, Nabi kata apa? Inna Allah Azza wa Jal la yaktubu ajrahu wa nawafilahu min qabli an yudkhilahu. Sesungguhnya Allah menulis pahala ganjarannya sebelum menjelmanya Ramadan. Maksud dia apa? Orang yang ni, orang beriman ni, dia punya excited nak masuk dalam bulan Ramadan ni, dia dah plan dah, dia dah rancang dah, aku ni nak pergi solat terawih kat sini, aku nak pergi sembahyang berjemaah sini, aku tak mau tinggal solat berjemaah langsung walaupun satu, aku nak baca Quran, aku nak apa. Salah satu daripada benda yang Allah bagi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah
pahala dia dapat dalam keadaan dia sudah niat nak buat benda tu. Faham tak? Dia dah niat dah ni. Ni aku nak pergi sembahyang dekat tempat ni. Kita ni tuan-tuan kena ada perancangan. Kalau kita nak masuk satu tempat istimewa macam tuan-tuan nak pi New Zealand kata. Faham tak? Waktu himpun duit punya banyak. Lepas tu, Salih Asim Muhammad dah himpun duit banyak-banyak. Belanja sekali untuk pergi melancong. Bukan senang nak dapat sejumlah duit tu. Pergi melancong. Oh, boleh tak kalau macam tu punya belanja banyak, tiba-tiba nak duduk kat hotel aja? Tak lah, mesti nak pergi sana, nak pergi sini, nak pergi. Susun ni. Supaya tak ada satu pun hari yang wasted. Sebab belanja dah banyak. Kan? Macam itulah kita kalau kita nak masuk Ramadan. Ni tempoh Allah bagi dekat kita 30 hari ni tuan-tuan. Tahun depan belum tentu sampai tu. Oh. Yang lepas ni tuan-tuan kita buang macam tu aja. Kita bukan sungguh pun tahun lepas ni. Dulu ni terawih pun tak pergi tuan-tuan. Entah-entah pergi terawih 5 hari, 7 hari awal aja. Lepas tu dah tak pergi dah terawih. Puasa pun tunggal langgang dulu ni. Kita bazirkan Ramadan kita macam tu ya dulu-dulu ni. Allah bagi dekat kita Ramadan ni. Maka tolong rancang elok-elok. Supaya kita dapat buat ibadat paling sempurna. Sebab kita nak rebut ganjaran pahala dia. Hari tu, sebelum tuan-tuan masuk Ramadan, tuan-tuan dah plan dah. Plan tuan-tuan tu Allah dah bagi pahala dah. Niat tuan-tuan nak buat apa tu, Allah bagi pahala dah. Dengan maksud, Ramadan yang kita duduk ni dan sedang kita beramal ni, Allah dah tulis pahala dia sebelum kita masuk Ramadan lagi hari tu ni. Ni malam ni kata tuan-tuan mai tolak terawih. Orang tanya, isteri kita tanya ni, bang, siap-siap ni nak pergi mana? Pergi terawih lah. Okay, dia pun iron baju kita. Dan abang pakai jubah ni, bagi segak sikit. Ni kopiah ni abang pakai. Saya Syed Muhammad, saya dah siapkan ni apa ni, baju-baju apa semua. Malam ni nak pergi terawih, Allahumma salli Syed Muhammad. Ni makan ni bagi apa ni, jangan duk makan lebih-lebih sangat. Makan ni ala kadar ni, saya dah siapkan makanan untuk abang supaya sekali dapat tenaga sekali nak solat terawih. Kita nak pergi solat terawih, tuan-tuan tengok. Saya nak gambarkan kepada tuan-tuan rantaian pahala yang bukan setakat kita dapat, tetapi ramai orang sekeliling kita dapat sekadar semata kita niat nak pergi solat terawih. Nombor satu, orang yang dapat pahala tu isteri kita. Dia tadi dia siap makan supaya sagi kita boleh pergi solat terawih. Dia siap makanan itu, dia dah tumpang pahala kita nak pergi solat terawih. Dia siapkan baju kita, dia pemudahkan urusan kita untuk kita pergi buat ibadat. Dia siapkan baju kita, dia dapat pahala. Kita nak pergi solat terawih, bukan dia nak pergi solat terawih ni. Kita nak pergi solat, dia dapat pahala dah. Lepas tu pula, dia pula kata kat kita, abang pergilah kat masjid tu, tak payahlah solat kat sini. Dia suruh kita pula pergi masjid, dia dapat pahala pula. Suruh kita untuk melakukan ibadat. Kita pula kata waktu tu, jomlah pergi solat sekali. Beritahulah anak-anak sekali, jom kita pergi sekali. Waktu tu kita ajak isteri kita, kita ajak anak-anak kita yang 3-4 orang tu. Setiap daripada diorang tu yang solat dan pergi masjid, setiap tu pahala kita dapat. Ni belum pergi terawih lagi ni. Ni baru duduk bincang kat rumah ni. Sekejap kita pun ambil wuduk. Betul tak tuan-tuan pergi masjid, tuan-tuan ambil wuduk, main kat rumah kan, ambil kat masjid. Kat rumah lah, jarang sangat lah kita nak pergi. Tak ambil kat rumah, pergi jarang jumpa, melainkan kita singgah nak solat kat masjid, betul-betul. Tapi kalau kita daripada rumah kita, biasanya kita akan ambil wuduk kat masjid. Dan sungguhlah memang macam tu. Pasal Nabi SAW kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siapa yang berwuduk di rumah dia, dia sempurnakan wuduk dia, lalu dia pergi ke masjid, maka fi kulli khutwatin, pada setiap langkah dia, Allah tulis satu pahala. Allah padam satu dosa. Allah angkat satu darjat. Bayangkan kita daripada rumah kita tu berapa langkah kita nak sampai ke masjid. Kita, ustaz saya naik motor, ustaz saya tak melangkah pun. Langkah motor je sekali. Allah tahulah, Allah nak kira langkah dia lagu mana.
Belum dia keluar masjid, dia dah basuh tangan wuduk. Ni gugur dosa-dosa daripada tangan-tangan dia, Allah bagi pahala. Basuh muka dia, gugur dosa, Allah bagi pahala. Setiap perbuatan dia dalam wuduk tu dapat pahala, dapat pengampunan dosa. Ni belum pergi masjid lagi. Sagi pakai baju cantik pula. Isteri dah iron dah kat kita ni, jubah elok-elok. Pasal apa pakai jubah cantik-cantik tu? Pasal apa pakai baju lawa-lawa tu? Ke tuan-tuan main semayang terawih tadi pakai baju pagoda yang kena tembak lubang tu? Tak ada lah, pakai baju elok, cantik. Tidakkah memperelokkan pakaian, memakai perhiasan untuk pergi ke masjid, itu Allah perintah dalam Quran. Salih alaihi Muhammad. Allah suruh pakai pakaian cantik pi masjid. Allah suruh, dapat pahala lagi. Tutup aurat dengan sempurna, dapat pahala lagi. Pakai songkok, pakai kopiah, ingat kut-kut dapat pahala sunnah Nabi SAW, dapat pahala lagi. Pi masjid, dapat pahala lagi. Setiap langkah Allah bagi pahala. Masuk masjid langkah kanan, dapat pahala lagi. Tengok ni, semayang sunat tahayyatul masjid, dapat pahala lagi. Sagi azan, jawab azan pula, dapat pahala lagi. Sagi qabliyah, dapat pahala lagi. Semayang berjemaah, dapat pahala lagi. Duduk dalam sah, dapat pahala lagi. Rapat sah, dapat pahala. Ni tak terawih lagi. Tadi kat rumah beritahu kata nak pergi solat terawih. Tuan-tuan boleh kira tak berapa banyak dah pahala sebelum kita nak solat terawih. Allahumma salli ala Muhammad. Lepas tu dah duduk dalam sah apa? Solat habis semua. Lepas tu solat terawih. Baru sampai yang dia sebut kata nak solat terawih tu. Tapi sebelum tu dah berapa banyak dah benda-benda yang dia buat untuk bawa dia untuk solat terawih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu tuan-tuan keberkatan yang kita tak nampak. Maka bila kita tahu macam tu punya hebat kelebihan yang Allah nak bagi dalam bulan Ramadan, maka buat apa? Kita kena ada perancangan, kita kena ada kesungguhan untuk kita dapat kelebihan-kelebihan tersebut. Itu keberkatan yang pertama, dia panggil keberkatan pada pahala dan ganjaran yang Allah nak berikan kepada kita dalam bulan Ramadan. Allahumma salli ala Muhammad. Yang kedua, dia panggil keberkatan pada kekuatan untuk beramal. Yang ni pun tuan-tuan kita tak ada pada bulan-bulan yang lain. Allah bagi kekuatan dalam bulan Ramadan. Kalau hari tu sebelum masuk Ramadan, bulan Syakban, rasa-rasa rajin nak buat sampai 8 rakaat, 20 rakaat lepas main Isyak. Tu imam tu buat pengumuman, tuan-tuan, lepas ni kita akan bangkit untuk solat hajat, lepas tu solat taubat, lepas tu kita buat solat tasbih, total out lebih kurang 8 rakaat. Saya ingat cerah dengan tuan-tuan imam saya di balik apa. Tak ada, kita tak ada kekuatan tu. Tapi bulan Ramadan Allah bagi dekat kita kekuatan sangat banyak, tuan-tuan. Kita boleh beramal sangat banyak. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab apa? Sebab Allah bagi kita kekuatan. Nama dia keberkatan untuk kita perbanyakkan amalan. Maka rebutlah sungguh-sungguh bila Allah bagi kekuatan tu. Buat sungguh-sungguh. Jangan bazirkan kekuatan yang Allah bagi dekat kita, salih alaihi Muhammad, dengan kita sia-siakan Ramadan yang Allah bagi dekat kita. Cumanya tuan-tuan, bila kita duduk dalam bulan Ramadan yang begitu banyak ni, saya yakin kita takkan sungguh-sungguh buat kalau kita tak punya iman. Nah, pasal apa yang pergi susah-susah pergi masjid? Kita takkan buat kalau tu bukan pasal iman. Kita percaya. Letih-letih balik kerja, malam pergi masjid lagi. Kalau bulan biasa letih-letih ni malam ada kuliah, tuan-tuan sekalian. Dan malam ni ada kuliah ni. Aku penat lah. Balik kerja dah pukul berapa. Lagi nak pergi kerja lagi, nak pergi kuliah lagi. Ya, saya Muhammad. Tapi bulan Ramadan, padahalnya tuan-tuan bulan tu, tadi makan, dah breakfast, lunch, dinner lagi. Faham tak ni? Makan tu tak berhenti. Malam boleh pergi kuliah. Malam tu bila ada kuliah, oh tak larat nak pergi dah, sebab penat, letih. Hari ni kerja seharian. Tapi tuan-tuan, dalam bulan Ramadan, kita siang langsung tak makan tu. Langsung tak makan.
letih, letih macam mana kita kerja tu bulan bulan biasa macam tu, bulan Ramadan kita kerja sama aja. Tapi pasal apa malam-malam boleh pergi masjid lagi? Bukan setakat hari tu, kalau bulan biasa pergi masjid duduk aja tuan-tuan. Duduk ya, tengah duduk, kan buat apa pun, lena pula tu. Ustaz duk cakap teruk-teruk. Ni. Tuan-tuan sambil dengar ni lena sedap ya. Tapi bulan Ramadan bukan pergi masjid tidur tuan-tuan. Masjid semayang. Semayang pun punya banyak. Pasal apa kita boleh buat? Pasal Allah bagi dekat kita kekuatan. Maka tolong jangan lepaskan kelebihan yang Allah bagi ini, nama dia kekuatan dalam bulan Ramadan. Cumanya tuan-tuan, kita ni sifat manusia. Dia letih, dia penat, dia tak khusyuk, dia tak sedap, dia distracted banyak. Maka Nabi SAW kata apa? Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Wa fi riwayatin ukhra, man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Siapa yang menghidupkan Ramadan dia, kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, hidupkan Ramadan ini dengan siangnya berpuasa, malamnya qiyamul lail. Dengan iman dan harap sungguh-sungguh pada Allah, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Satu riwayat yang lain, siapa yang berpuasa dalam bulan Ramadan, iman dan harap sungguh-sungguh pada Allah, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Tuan-tuan tengok dalam hadis ini, cerita tentang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pengampunan dosa. Kita duduk dalam orang tadi, kita duduk cerita dah, pahala banyak, pahala kita banyak, yang akan menyebabkan kita ramai dalam syurga. Pasal apa Ramadan? Ish tuan-tuan, kalau tuan-tuan boleh buat calculation, kira tengoklah cara-cara kita ni. Dengan pahala ni bukan boleh kira-kira dengan nombor itu, tapi Nabi bagi juga gambaran-gambaran nombor-nombor ni supaya kita ni boleh baca, boleh calculate tengoklah. Sebagai contoh Allah cerita amalan-amalan kita digandakan oleh Allah 10 kali ganda contoh. So kita fahamlah kalau 10 kali ganda ni buat sekali macam buat 10 kali. Kan bulan Syakban hari tu, bulan Rejab tu, Isra Mikraj tu, Nabi naik bertemu dengan Allah. Allah bagi 50 kali, 50 sembahyang. Kan? Turun naik, akhirnya tinggal 5. Tapi apa yang Nabi SAW sebut? Disebutkan pada Nabi SAW, setiap amalan yang kamu buat itu, walaupun sekali satu amalan, digandakan oleh Allah 10 kali ganda. So, walaupun kita solat 5 waktu, tetapi pahalanya tetap 50 waktu. Tentu cuba calculate tengok. Kalau daripada kita baligh hari itu, kata umur kita 10 tahun. Sekarang ni umur kita 50 tahun katalah. So tolak 10 tahun yang tak baligh lagi. Maksudnya kita dah sembahyang 40 tahun. 40 tahun sembahyang. Kalau setiap sembahyang tu ganda 10 kali ganda, so maksudnya kita telah sembahyang selama 400 tahun. Ni betul tak betul saya kira ni? Faham tak faham tu? Dah 10 kali ganda. So maksudnya usia kita sekarang ni baru 50 tahun, tetapi pahala amalan kita dah pi sampai 400 tahun, 500 tahun. Tolak tak baligh tu, tolaklah tepi tu. Jadi maksud dah 400 tahun dah pahala amal kita ni. Itu tuan-tuan tak kira lagi dengan amalan-amalan yang kita buat yang digandakan oleh Allah disebabkan oleh jemaah contoh. Bila kita solat jemaah, ganda lagi dengan 27 kali ganda. Betul tak ni? Kita ambil yang paling basic saja pun dah 400 tahun dah. Kalau kena dengan pula dengan gandaan berjemaah, kali dengan 27 kali ganda lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Masuk Ramadan,
amalan fardu Allah ganda 70 kali ganda. Ramadan ni amalan fardu ganda 70 kali ganda. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. Amalan sunat ganda 10 kali ganda. Sebab Nabi kata dalam riwayat tersebut gandaannya seumpama fardu. So fardu kita faham dah 10 kali ganda tadi ni. So dalam bulan Ramadan sahaja satu solat macam solat 70 kali. Kalau kita solat selama 10 hari dalam bulan Ramadan, maksudnya seolah macam kita solat selama berapa? Kalau satu solat 70 kali ganda 10 hari. Matematik teruk macam saya juga rupanya. Dah 700 kali ganda. Betul tak? So maksudnya dah macam 700 hari. 4 10 hari lah. 30 hari lebih kurang lah, lebih kurang 5 tahun. 5 tahun lebih. Yang kita buat selama 30 hari. Nilai solat dalam 30 hari satu Ramadan tu macam solat 5 tahun. Kalau kita telah melalui 10 tahun dah 50 tahun. Kalau dah 40 tahun, faham tak ni? Ustaz Muhammad. Dah berapa? 5, 10, 15, 20. Dah 200 tahun pada solat-solat yang kita buat selama itu baru 5, 10, baru 200 tahun tu baru 4. Betul kan? Kalau 40 tahun dah 2000. Betul kan saya kira tu? Tak tahulah. Lebih kurang macam tu lah tuan-tuan. Nak masuk kata banyak lah. Jadi subhanallah Salih Muhammad, itu kelebihan yang Allah bagi pada gandaan pahala. Tapi bukan takat tu saja. Sebab salah satu yang kita harapkan daripada Ramadan ialah pengampunan dosa. Ingat Nabi SAW kata apa? Man adraka Ramadan falam yughfir lahu. Siapa yang masuk pada bulan Ramadan lalu dia tak dapat pengampunan, pada khulun nar, maka dia akan dimasukkan dalam neraka. A'abadahullah, dan dia jauh daripada rahmat dan kasih sayang Allah. Lalu Nabi kata amin. Tu doa malaikat Jibril alaihi salam. Nabi duduk dengan para sahabat, Nabi naik tangga mimbar, amin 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 kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat heran, apa yang Nabi amin kan? Apa maksud Isa Muhammad? Tak pernah tengok Nabi naik tangga mimbar tiba-tiba Nabi kata amin. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tadi malaikat Jibril alaihi salam mai. Allahumma salli Isa Muhammad. Dia doa dengan tiga doa dan aku aminkan doa-doa tu. Salah satunya, siapa yang masuk dalam bulan Ramadan lalu dia tak dapat pengampunan, maka dia akan dimasukkan dalam neraka dan dia akan jauh daripada rahmat Allah. Allah tak mau pandang muka orang yang masuk bulan Ramadan, semua orang dapat pengampunan, tiba-tiba dia tak dapat pengampunan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faham tak ni? Sebab Ramadan ni bulan maghfirah, bulan pengampunan. Apa yang tuan-tuan buat dalam bulan Ramadan, semua bawa kepada pengampunan. Nabi kata apa? Baik Ustaz Isa Muhammad, daripada Ramadan ke Ramadan ia adalah pengampunan. Kata Nabi SAW, Ramadan ke Ramadan pengampunan. Setiap benda yang saya sebut tadi, yang contoh macam yang kita nak pergi solat tarawih, kita kata tadi, setiap benda tu, semua perbuatan tu, semua dosa Allah ampun. Solat paling banyak tuan-tuan buat lah, saya ingat paling banyak kita buat ni tuan-tuan dalam bulan Ramadan lah kot. Betul tak ni? Banyak sembahyang kita buat dalam bulan Ramadan kan? Pergi tarawih saja 8 rakaat paling tidak, paling kurang 8 rakaat lah. Tu tak masuk dengan witir lagi 3. Tak masuk lagi dengan qabliyah ma'diyah lagi. Ma min abdin yasjudu lillah sajadatan illa kataballah bi hasanatan wa muhiyat ahlu bi sayyiatan wa rafa'a bi darajatan. Tidaklah seorang itu sujud melainkan setiap sujud tu Allah tulis satu pahala.
Allah padam satu dosa, Allah angkat satu darjat. Jadi apa yang kita duk buat dalam bulan Ramadan ni, semua jalan-jalan pengampunan dosa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ittaqillah haitsuma kunta wa tabassir hatta sanat hasanata tamhuha. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada, dan ikutilah kemaksiatan yang kamu lakukan dengan kebaikan, yang kebaikan ini akan mengampunkan dosa. Kita buat segala baik dalam bulan Ramadan, semua jalan-jalan pengampunan dosa. Allahu Akbar, solat. Kata Nabi SAW, afdalu a'mal solah, amal yang paling baik sekali sembahyang. Sembahyang. Kalau tuan-tuan bangkit pada waktu pagi tu, waktu qiyamul lail tu, baca Quran qiyamul lail, baca Quran pun qiyamul lail lah, doa aja. Daripada bangun-bangun tu sampai azan subuh tu, doa. Itu pun qiyamul lail. Tuan-tuan bangun daripada pagi tu, pukul 4 pagi tu sampai subuh tu, astagfirullahalazim, itu pun qiyamul lail. Tuan-tuan selawat aja, selawat daripada pukul 4 pagi sampai subuh, selawat aja. Itu pun qiyamul lail. Faham tak ni? Tapi kalau tuan-tuan solat, itu paling afdal. Pasal apa solat paling afdal? Pasal dalam solat itu, semua yang kita sebut ada dalam dia. Baca Quran, ada dalam solat. Doa, ada dalam solat. Tidak, tak? Selawat Nabi, ada dalam solat. Takbir, tahmid, tahlil, ada dalam solat. Semua amalan-amalan yang kita buat satu-satu-satu tu, semua terimpun. Sebab tu Nabi kata apa? Amal yang paling afdal sekali yang kita boleh buat, itu ada dalam solat. Dan subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad, setiap daripada kebaikan yang kita buat yang ada dalam solat itu, semuanya pengampunan dosa, pengampunan dosa, pengampunan dosa, pengampunan dosa. Dan tak ada bulan yang paling banyak kita solat melainkan Ramadan. Tapi pasal apa ada orang masuk Ramadan dia tak dapat pengampunan? Maksud ada something yang tak kena. Allah hamburkan kepada dia semua pengampunan, tapi dia tak dapat pengampunan. Maka kata Nabi SAW, orang ni akan masuk neraka, dan orang ni a'abadahullah, jauh daripada Allah. Dengan maksud kata apa? Allah tak mau pandang muka orang ni. Allah benci pada orang ni. Orang lain semua dapat pengampunan, tiba-tiba dia tak dapat pengampunan. Allahumma salli ala Muhammad. Tuan-tuan, macam mana nak dapat pengampunan? Dua benda. Kata Nabi, kita buat ibadat kan? Dan Allah janjikan pengampunan. Yang pertama, imanan. Iman. Iman ni dalam hati, tapi dia terzahir dengan tanda. Macam mana tanda dia? Kesungguhan. Nampak dia bersungguh tu. Walaupun dia tak larat, dia penat. Biasalah tuan-tuan, kita ni manusia memang penat. Tak larat, letih. Pergi kerja balik letih. Kita pula jenis tak biasa buat ibadat banyak-banyak. Tapi nak buat pasal apa? Iman. Ni saya nak tanya tuan-tuan. Jawab ikhlas. Antara tempat yang buat 8 rakaat dengan 20 rakaat, tuan-tuan, betul-betul tuan-tuan sedap pergi yang mana? Jawab ikhlas. Mestilah 8. Sebab kita ni bukan sedap. Kita ni duduk dalam proses apa ni? Mujahadah nak pergi. Pasal apa yang nak pergi juga? Pasal iman. Pasal iman. Okey, tak apalah pilih yang 8. Dia antara 8, 1-8 masjid surau sebelah tu buat 8. Tapi setiap satu rakaat dia baca satu muka surat. Yang surau sebelah ni dia baca surah lazim aja. Wadduha wal laili idza saja. Tu pun bagi dua. Tentu agak tentu sedap nak pergi yang mana? Mestilah pergi yang sikit. Sedap, sedap tu nak pergi yang sikit. Betul tak ni? Kalau kita ada satu masjid yang jenis 20 rakaat 8 minit. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi tu ya. Saya ingat tuan-tuan sekalian, masjid tu mau tiga tingkat Ramadan dia. Nak bagi tahu kata, kita masih nak buat tapi hati kita tak cenderung pada yang banyak, tak cenderung pada yang panjang. Pasal hati kita tak sedap. Iman tu nak suruh kita buat. Kita punya iman dan kita nak bersungguh buat. Orang kata, bacalah Quran. Bulan Ramadhan ni syahrun Quran, bulan Quran. Bacalah syahrun Ustaz Muhammad, banyakkan baca Quran. Nak baca Quran. Tahun ni Ustaz, saya azam saya nak khatam 30 juzuk Quran. Dan itulah azam dia pada setiap tahun. Yang biasanya takkan 4 juzuk dia berhenti. Ni. Pasal kalau dia nak khatam 30 juzuk Quran, setiap hari kena baca 1 juzuk. Hari ni baca 1 juzuk. Esok baca 1 juzuk. Okey ni boleh kecap ni. Lusa kalau sibuk apa dapat separuh juzuk. Kalau separuh juzuk dia kata besok tu nak kena top up lagi separuh juzuk. Mai besok pula dapat pula separuh juzuk. Mai lusa pula dapat suku juzuk je. Mai lagi sekali langsung tak dapat juzuk. Dia kata apa? Tak apalah. Sadaqallahul azim ajalah. Mak ni, lala tak dapat juzuk, jumpa jus ya. Jus orange, jus apple ya. Mai hari 27 orang buat khatam Quran, dia pun bismillahirrahmanirrahim. Masuk sekali dengan khatam Quran pada tak khatam pun. Itulah cerita kita tiap-tiap tahun. Tapi kesungguhan kita nak buat itu menunjukkan bahawa kita masih ada iman. Kita tahu Ramadan ni Ramadan istimewa. Kita sungguh nak buat. Bangkit pagi-pagi, salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan muslimat, ingat saya nak pesan ni. Bangkit, bangun waktu sahur. Jangan makan saja. Jangan makan saja. Makan itu pun perintah Nabi SAW, Nabi suruh. Sentiasalah umatku berada dalam kebaikan. Orang yang melewatkan sahur, menyegerakan berbuka puasa. Part buka puasa memang tak payah suruh, yang tu memang on time. Tapi part sahur selalu kita lengah, kita lalai. Ada di kalangan kita bawa keluarga pi kedai nasi kandar. Pukul 12 malam pi makan dah, kata itu sahur. Tu bukan sahur, tu nama dia supper. Sahur waktu dia lah, waktu sahur. Bila? Dekat dengan subuh, tu waktu sahur. Faham tak? Nabi suruh makan. Makan sahur itu sunnah. Makan sahur itu perintah, maka ada pahala. Tapi tuan-tuan tengok bangun pagi sahur tu muka macam orang lepas kena tinju. Macam ni. Meraba je cari makan. Mata pejam. Pasal apa tak boleh makan? Pasal kita tinggal lagi satu sunnah. Apa sunnah dia? Nabi SAW sebut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila seorang tu tidur, syaitan ikat dia dengan tiga ikat. Dan syaitan bisik pada ikatan itu, malam kamu masih panjang, malam kamu masih panjang. Syaitan bisik. Tukar main bahasa kita ni, awal lagi tidur lo. Awal lagi. Tu syaitan bisik kat dia. Bila dia bangun, fadzakurullah, sebut nama Allah. In halat uqdatun, terongkai satu ikat. Ingat bila bangun kata alhamdulillah, terongkai satu ikat. Thumma yatawadda, kemudian dia biwuduk, terongkai satu ikatan lagi. Kemudian dia solat, terongkai seluruh ikatan. Maka waktu tu dia akan bangun dalam keadaan yang segar dan cerdas. Seandai tidak dia bangun dalam keadaan letih dan malas. Oh, baru kita tahu punca dia. Kenapa kita tak segar dan tak sedap, tak selesa untuk makan sahur yang merupakan perintah dan sunnah? Sebab kita tinggal satu sunnah dia. Solat dulu sebelum makan.
Boleh tak muslimat lepas ni, ni mak ni kena main peranan sikit. Ha, bangun pagi-pagi, kejut semua, solat dulu. Sebelum masak, solat dulu. Ayah-ayah sebelum makan, solat dulu. Ajak anak-anak sebelum sahur, solat dulu dua rakaat. Dua rakaat aja, simple aja. Baca Fatihah, baca Qul ya al-kafirun. Baca Fatihah, baca Qul huwallahu ahad. Lepas tu baru makan. Barulah dia bangun makan dalam keadaan dia segar dan cerdas. Baik, Allahumma salli Muhammad. Maksudnya apa? Solat dulu. Kemudian ada satu benda yang menjadikan kita orang istimewa di sisi Allah waktu sahur. Apa dia? Istighfar. Jarang kita buat. Tapi Allah sebut dalam Quran, orang ni istimewa. Siapa? Wal mustaghfirina bil ashar. Orang yang banyak istighfar dia pada waktu sahur. Muslimat sambil masak. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Abang bangun bang. Astaghfirullahalazim. Bangunlah bang. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Orang panggil berapa lama datang bangun lagi. Astaghfirullahalazim. Banyak ke istighfar. Mana ni? Ha. Sebab dia antara kelebihan, salah satu daripada amalan yang Allah sebut spesifik dalam Al-Quran sebanyak dua kali, ialah orang yang banyak istighfarnya pada waktu sahur. Faham tuan? Baik, Allahumma salli ala Muhammad. Jadi subhanallah, selain daripada kelebihan-kelebihan dan gandaan pahala tu, dia juga menjadi jalan pengampunan dosa. Ya Allah, ampun dosa kita. Ramadan clear dosa-dosa kita. Tapi ada orang yang tak diampunkan dosa pasal tak cukup dua syarat tadi ni. Pertama, iman. Yang kedua, wahtisaban. Apa maksud wahtisaban ni? Maksud harap. Allahumma salli ala Muhammad. Dia tahu bahawa amalan yang dia buat itu penuh dengan kelemahan dan kecacatan. Cerita tadilah, orang kalau boleh nak solat banyak, bukan sakat solat banyak, baca tu panjang. Tuan-tuan, kalau boleh bagilah banyak solat dalam bulan Ramadan ni. Kalau boleh buatlah 20 rakaat. Pasal apa nak buat 20 ustaz? Adakah dalil tentang mana? Amalan solat 20 rakaat ni bermula pada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dan diteruskan oleh salafus soleh yang mai kemudian selepas daripada tu. Dan dengan solat 20 rakaat ini melayakkan dia disebut sebagai tarawih. Tarawih ni maksud rehat-rehat. Pasal apa nak buat sampai 20 ustaz? Nak bagi banyak tu aja. Nak bagi banyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tuan-tuan rasa macam 20 tu banyak sangat, tak larat lah ustaz nak buat sampai 20, tak apa, tuan-tuan boleh ikut amalan Ahlul Madinah pada zaman Imam Malik rahimahullah ta'ala. Ha. Berapa rakaat? 36. Kan? Kalau dah tak larat nak buat 20, buat 36. Ceritanya pada zaman Imam Malik, orang-orang dekat Mekah, mereka solat 4 rakaat, tawaf 7 pusingan. Buat 4 rakaat, tawaf 7 pusingan. Buat 4 rakaat, tawaf 7 pusingan. Tu geng-geng kat Mekah. Geng-geng dekat Madinah tak puas hati. Dia kata, bel lah, mereka kat sana ada Kaabah, boleh kat tawaf-tawaf. Kita kat sini nak tawaf kat mana? Tak apa, kita tambah. Setiap 4 rakaat, kita tambah 4 rakaat. Setiap 4 rakaat, kita tambah 4 rakaat. Jadi 36 rakaat. Ha, tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan rasa tak larat buat 20, tuan-tuan buat 36. Buatlah bagi banyak. Macam kita ni main banyak dulu ni. Tapi macam tu lah tuan-tuan, tak larat, letih, tak khusyuk, tak sedap.
maka ada satu lagi dekat sana, nama dia pengharapan. Ya Allah, aku ni nak solat banyak tapi malas. Ya Allah, aku ni orang lain baca Quran banyak, aku ni masih tergagap-gagap, macam mana nak banyak macam baca macam mereka. Ya Allah, aku ni kerja. Kita nak buat sebab kita ada iman, tetapi kita tak mampu nak buat sebab kita punya kelemahan. Maka harap Allah terima walaupun penuh dengan kelemahan. Maka cukup dua syarat ni, dapat apa? Ghufira lahu ma taqaddama min zambih, maka Allah akan ampunkan dosa-dosa yang terdahulu. Kita ni tuan-tuan, tiap kali masuk Ramadan, patutnya makin berubahlah amalan kita. Sebab di antara tanda Allah ampun dosa, kata ulama ada empat. Tengok tiap-tiap kali, berapa kali dah masuk Ramadan ni? Umur dah berapa? Setiap kali masuk Ramadan, patutnya bila kita keluar daripada Ramadan, ada tanda Allah ampun dosa. Apa tanda Allah ampun dosa? Empat. Pertama, ni catat ni elok-elok. Nak tengok kita ni Allah ampun dosa kita ataupun tak. Pertama, cakap kita berubah. Kita dah tak cakap lagi dah yang perkara-perkara maksiat. Maki orang, ngumpat orang, fitnah orang, cakap benda tak baik tentang orang, dah tak cakap lah. Amboi Haji, keluar-keluar Ramadan ni jadi diam aja. Cakap pun tak banyak dah. Agaknya terbiak nak mampuih dah orang tua ni. Orang utara cakap macam tu lah, mampuih. Nak, bukannya kasar pun tu, bahasa paling indah tu. Nak mati dah apa ni. Cakap tiba-tiba tak mau bercakap. Bukan dia tak mau bercakap, dia jaga percakapan. Pasal apa? Tu tanda Allah ampun dosa. Tapi kalau keluar Ramadan, mulut pun boleh tahan lagi. Faham ni? Laser, mulut, tak ada insurans punya. Mulut dia punya, tak ada takaful insurans punya. Ikut sedap dia nak cakap. Tu maksud masih ada problem dia ni. Ada tanda-tanda dosa tak diampunkan. Yang kedua, nak tahu tanda dosa kita Allah ampun ataupun tidak, kita dah hilang rasa dengki kita pada orang. Kita dah tak ada dah rasa cemburu, dengki, iri hati orang, tak ada. Sekarang ni kita tengok orang tu dapat lebih sikit, kita dah demailah hati kita, kita rasa tak puas hati. Tapi bila Allah ampun dosa kita, dia dapat nikmat, itu rezeki dia Allah bagi. Dia dapat kelebihan, itu rezeki dia, habuan dia, aku tumpang gembira. Rasa yang macam tu, itu tanda dosa kita Allah ampun. Yang ketiga, tanda Allah ampun dosa kita ialah, Allahumma salli Muhammad, Allah kurniakan kepada kita sahabat-sahabat yang baik. Surrounding kita jadi lain. Tuan-tuan, tuan-tuan nak tengok tuan-tuan punya siapa tuan-tuan lah ni. Tuan-tuan tengok siapa kawan tuan-tuan 10 tahun lepas. Kalau 10 tahun lepas dengan sekarang ni, kawan-kawan ataupun grup tuan-tuan tu sama aja. Itu menunjukkan ada something wrong. Kawan-kawan kita masih orang yang tak ingat akhirat. Kawan-kawan kita masih hura-huri. Kawan-kawan kita masih ghoplah jingga, kata orang Penang. Ni. Itu maksud dia ada benda tak kena. Tapi kalau kita compare tengok, dulu kawan-kawan kita ni pasal lain. Sekarang ni, kawan-kawan kita ni orang-orang masjid. Dia bukan kita cari, tuan-tuan. Bukan kita pergi masjid collect nombor telefon. Abang tolong bagi nombor telefon saya, Ustaz. Abang tolong bagi nombor telefon kat saya. Tak. Allah hantar orang-orang ni duduk sekeliling kita. Pasal Allah nak jaga kita. Tuan-tuan, kita ni bukan kuat. Kekuatan kita dek kerana orang yang duduk sekeliling kita. Waktu Nabi kata apa? Al-mar'u ala dini khalilih. Seorang itu akan duduk pada jalan agama teman rapat dia. Falyanzur, perhatikan oleh kamu dengan siapa kamu berteman rapat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal orang duduk sekeliling kita ni, dia sentiasa mempengaruhi kita. Maka bila Allah nak selamatkan kita, Allah akan letak keliling kita ni semua kawan-kawan yang baik-baik. Allah bagi. Bagi kawan baik ni, itu tanda Allah sedang mengampunkan dosa kita. Allah jauhkan orang-orang yang boleh merosakkan kehidupan akhirat kita. Dan yang keempat,
dia jadi orang yang banyak ingat mati. Dia ingat akhirat. Dia banyak istighfar. Disebabkan dia banyak mati, dia ingat banyak mati, dia banyak istighfar. Dan disebabkan dia banyak ingat mati, dia jadi orang yang banyak amalan. Aku kena sembahyang sunat ni, aku takut mati hari ni. Aku kena sembahyang tahajud ni, kalau aku mati hari ni macam mana? Aku kena pergi sembahyang kat masjid ni, kalau hari lah lagi jadi lagu mana? Aku kena sedekah ni, mudah-mudahan dengan sedekah ni Allah pelihara aku. Dia jadi banyak amalan dia, pasal dia duk ingat mati. Lawan dia siapa? Lawan dia ghafilin, orang-orang lalai. Imam Hasan al-Basri ditanya, wahai Imam, apa maksud orang ghafilin ni, apa orang ghafil, orang lalai ni? Kata Imam Hasan al-Basri, orang lalai ni ialah orang yang berlalu seharian dalam hidup dia tanpa langsung dia ingat mati. Kalau tuan-tuan macam tu, maksud tuan-tuan ni masuk dalam kelompok tu. Apa dia? Bangun sehari, tak teringat pun, eh kalau aku mati hari ni macam mana? Faham tak ni? Maka tu empat tanda yang tuan-tuan boleh muhasabah diri kita. Kita lalu setiap kali Ramadan, berubah tak kita jadi macam tu? Bertambah dah amal kita sikit-sikit. Kalau amal kita tahun ni dengan tahun lepas keluar Ramadan sama aja, maksudnya kita ni tak dapat manfaat apa-apa pun daripada Ramadan. Yang paling takut kat kita ialah kita termasuk dalam kelompok doanya Malaikat Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril doa apa? Celakalah orang yang masuk dalam bulan Ramadan tapi tak dapat pengampunan. Siapa yang amin doa tu? Nabi sallallahu alaihi wasallam amin. Dipanjatkan doa oleh Malaikat Jibril, ketua segala malaikat, diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli Muhammad, manusia paling mulia kekasih Allah. Jadi tuan-tuan, kita masih berada dalam bulan Ramadan. Bersungguhlah tuan-tuan untuk maksimumkan ibadat kita sepanjang Ramadan. Tuan-tuan jangan lepaskan peluang-peluang yang Allah bagi pada kita dalam bulan Ramadan ni. Manfaatkan waktu sahur itu sebaik-baiknya untuk kita ibadat. Ingat saya pesan muslimat tuan-tuan, jangan lupa dua rakaat tahajud bila kita dah bangun dah untuk waktu paling istimewa tu. Waktu siang perbanyakkan ibadat kita. Puasa dah wajib kena buat dah. Tapi puasa takkan nak puasa macam dulu juga. Puasa kali ini mata tu kenalah jaga sikit daripada kita tengok benda-benda tak sepatutnya. Ujian kita besar tuan-tuan, tak macam orang dulu-dulu. Allah hantar dekat kita ujian namanya ni handphone. Sambil semayang pun tak boleh nak lepas dengan handphone. Dia kalau orang dulu-dulu waktu puasa itu kita habiskan dengan baca Quran. Betul. Saya ingat ayah saya waktu puasa siang hari tu, dia puasa, dia buat apa nak isi waktu dia? Dia baca Quran. Kita dulu waktu tak ada handphone pun, kita duduk ngaji dulu, kita baca Quran. Sekarang ni kita ganti Quran tu dengan handphone kita. Kalau kita tengok tu benda manfaat, tak apa. Tapi kita tengok tu benda maksiat, ujian dekat kita. Orang lah ni Ustaz, dia kata jangan duk sangka buruk sangat Ustaz. Dia baca Quran pakai handphone tu. Oh tak apalah, saya pun okey je. Tuan-tuan nak baca Quran dekat handphone, saya okey je. Nak buka Quran itu susah, nak duduk sekali nak ambil wuduk pakai tak baca langsung. Tak apalah baca Quran pakai handphone. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tulung-tulung. Notification. Ha ni. Tung-tung-tung keluar. Lepas tu siapa mesej pula dah? Tengok pula. Kalau WhatsApp apa boleh? Tengok pula. Lalai berhenti tentang alif lam mim tu sajalah. Maksud dia apa? Nak buat ibadat tapi gangguan, distraction tu saya sebut tadi. Kalau bunyi tolong tu tak apa lagi. Tahu dia keluar apa? Syampi. Yang tu lagi masalah. Habis lagi. Okey, baca Quran punya pasal terbang RM300. Tuan-tuan, distraction. Kita hidup pada zaman tu nak buat macam mana? Tapi mujahadah, lawan.
kita ni tuan-tuan sekalian bersungguh. Sebelah malam bersungguhlah lagi dengan ibadat. Masuk maghrib, saya selalu pesan, tolong jangan tinggal solat berjemaah. Jangan tinggal solat jemaah. Boleh ni azam? Jangan tinggal solat jemaah, sungguh. Tuan-tuan azam, tuan-tuan tak mau tinggal solat jemaah, Allah akan jaga tuan-tuan. Allah akan bagi apa saja jalan untuk tuan-tuan dapat solat jemaah. Pasal apa tuan-tuan saya suruh sangat? Tuan-tuan boleh bayang macam ni. Satu solat kita buat dalam bulan Ramadan, Allah ganda 70 kali ganda. Kalau tuan-tuan solat sepanjang Ramadan yang 30 hari tu, nilai dia lebih kurang 5 tahun. 5 tahun. 5.8 lagu tu lah. Saya kira 1 kali 70 bahagi dengan 35. 365 hari setahun. Tapi kalau tuan-tuan buat satu solat je dalam bulan Ramadan yang tuan-tuan berjemaah, 1 kali 70 kali 27. Nilai dia 1,890. Tuan-tuan solat satu sama juga 70 seorang. Tuan-tuan solat dua orang ya, seorang niat imam, seorang niat makmum. Nilai dia 1,890. Antara 70 dengan 1,890, tuan-tuan nak pilih mana? Kalau duit, mestilah nak yang 1,890 tu. Kalau tang semayang, tak apalah Ustaz, 70 dah tu pun kira banyak dah tu. Kalau yang 1,890 ni tuan-tuan bahagi dengan 365 hari setahun, satu solat tu saja 5 tahun. Yang tadi solat satu ni 30 hari 5 tahun. Yang ni satu solat berjemaah, nilai satu solat tu dah 5 tahun. Kali dengan 30 hari dah 150 tahun solat yang kita boleh buat hanya dalam satu Ramadan saja. Kalau 10 kali dah 1500 tahun tuan-tuan. Faham tak ni? Waktu azam, tolong jangan tinggal solat berjemaah. Azam, jangan tinggal solat tarawih. Ni. Cukup-cukup dah. Ni waktu ni lah nak pergi beli baju raya. Ada yang dah siap salam dah? Salam. Salam dulu nak. Tahun depan kita jumpa. Amboi, maklum awalnya salam. Itulah dia powder aku. Samperit tak siap-siap lagi. 1,000 biji. Rugilah tuan-tuan. Tambah-tambah nak masuk akhir-akhir Ramadan, tinggal lagi rugilah. Kena malam tu, malam Al-Qadar. Rugi sangat-sangat. Cukup-cukup lah. Tolong jangan tinggal tarawih. Dan lagi satu saya nak pesan, jangan tinggal sunat witir. Solat witir tu lagi tinggi daripada solat tarawih tau kedudukan dia. Bahkan solat ba'diyah isyak tu lagi tinggi daripada solat tarawih. Ba'diyah isyak pun tak semayang, tarawih lagi lah. Tok Bilal panggil, as-salatu jami'ah rahimakumullah, mailah solat tarawih, mailah solat witir berjemaah kerana Allah. Macam itulah tukar bahasa kita ni panggil, mailah solat berjemaah ni. Dia balik secara berjemaah. Orang suruh solat jemaah balik. Tanya pasal apa balik ni? Solat witir je. Habis kenapa tak solat witir? Ni. Dia kata solat witir kat rumah. Memang bulan lain sunat afdal solat sunat witir kat rumah. Tapi bulan Ramadan afdal solat witir bersama imam. Nabi kata apa? Man qama ma'al imam hatta sarifa, siapa yang berdiri bersama dengan imam sampai habis. Kataballahu lahu qiyami lailatin, maka akan ditulis baginya pahala seperti dia berqiyam mulai seluruh malam. Itu kelebihannya. Maksudnya tolong tuan-tuan Ramadan kali ini, insya-Allah hadiah Allah bagi dekat kita untuk tahun ni. Tolong beramal dengan sungguh-sungguh amal. Jangan kita bazirkan walaupun satu waktu dalam bulan Ramadan ini. Jadikan Ramadan ini Ramadan paling baik dalam hidup kita. Bersungguh untuk jadikan dia Ramadan terbaik. Mudah-mudahan Ramadan kali ini jadi Ramadan yang akan mengampunkan seluruh dosa kita, yang akan mengangkat darjat kita, yang akan mengurniakan kepada kita takwa di sisi Allah, yang akan meletakkan kita di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti di yaumul qiyamah,
yang akan menyebabkan kita nanti masuk ke pintu syurga Allah yang namanya Ar-Rayyan. Mudah-mudahan sedikit daripada tazkirah ini jadi manfaat untuk saya dan kepada kita semua. Terima kasih juga kepada para pendengar National FM yang istiqamah untuk mengikuti program kita pada kali ini, dan insya-Allah mudah-mudahan ia menjadi manfaat yang sebaiknya kepada kita semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.